السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاه والسلام على سيدنا ومولانا محمد اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Tentu anda dan perempuan muslimin dan muslimat Semoga dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala InsyaAllah pada pagi ini Kita mengadakan kuliah subuh Kemarin kita adakan di sini juga Dan pagi ini kita adakan di sini juga insya-Allah di airport uh, KLIA uh, dengan tajuk yang baru iaitu tajuk uh, takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemarin kita bicarakan tajuk uh, fikir ataupun jenis-jenis uh, pemikiran yang perlu kita kenali dan kita hayati ada ulama menyatakan as-sufi man safa min al-qadar wa imtala'a min al-fikr wa istawa 'indahu al-dhahab wa madar wa inqata'a ila Allah min al-bashar ahli sufi itu mereka yang uh, man safa min al-qadar orang yang suci daripada kekotoran wa imtala'a min al-fikr dan memenuhi ia memenuhi dengan fikrah-fikrah dengan pemikiran-pemikiran yang bermanfaat wastawa 'indahu adh wal-madar sama sahaja di sisinya antara emas dengan tanah antara emas dengan batu ataupun tanah waqata'a ilallahi min al-bashar dan dia uh, ma Mutuskan dirinya daripada manusia hanya menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini orang yang mendekat yang berusaha mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Salah satu daripada sifat yang disebutkan dalam kenyataan itu ialah wamtala'a min al fikr Dia penuhkan dirinya dengan pelbagai pemikiran yang bermanfaat. Jadi tajuk pemikiran ataupun fikrah kita dah bicara kemarin. Pada pagi ini kita akan membicarakan pula tajuk al khawf atau al khasyah takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman innama yakhsyallaha min ibadihi al ulama. Hanya saja yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala di kalangan hamba-hambanya ialah orang yang berilmu. Dan Allah berfirman radhiyallahu anhu wa radu anhu dzalika liman khasyiya rabbah. Allah reda kepada mereka dan mereka reda kepada Allah. Yang demikian itu bagi orang yang takut kepada Tuhannya. في حديث إن يقول أن رأس الحكمة مخافة الله هو الرئيس للحكومة الله سبحانه وتعالى الإمام ابن عطاء الله السكندري رحمه الله تعالى يقول في كتاب الحكم العلم إن قارنته الخشية فلك وإلا فعلي العلم الذي تطلبه العلم الذي تتعلمه جيك تتضمنه dengan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala itulah ilmu yang membawa keuntungan kepadamu dan jika ilmu yang kamu tuntut tidak disertakan atau tidak menyebabkan kamu takut kepada Allah Subhanahu wa taala maka itulah ilmu yang menimpakan kemudaratan dan keburukan ke atas dirimu jadi kita belajar di mana saja kita belajar daripada sekolah rendah sekolah menengah di sebarang tempat hendaklah kita sedari bahawa kepentingan menuntut ilmu ialah antara lain ialah berusaha untuk kita menjadi orang yang takut kepada Allah ilmu yang menjadikan kita semakin hampir kepada Allah Subhanahu taala kullu yawmin la azdadu fihi 'ilman yaqrubuni ila Allah iza apabila datang satu hari di mana tidak bertambah ilmu yang mendekatkan daku kepada Allah fala burika fi tulu'i <tuh> shamsi zalika al-yawm maka tidak ada keberkatan pada terbitnya matahari pada hari tersebut. Jika setiap hari yang aku bertemu tidak menambah ilmu yang mendekankan diriku kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka tidak ada sebarang keberkatan kepada ilmu. Kepada maka tidak ada sebarang keberkatan pada hari tersebut. Itu hadis disebutkan oleh Al Imam Al Ghazali rahimahullah dalam kitabnya Ihya Alimuddin. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian apakah jenis takut yang perlu kita kenali dan perlu kita hayati bersama ada 11 jenis takut yang akan saya senaraikan pada pagi ini yang pertama takut daripada melakukan dosa-dosa maksiat khawful mu'mini minal ma'asi wartikabi manahallahu subhanahu wa ta'ala anhu Takut seorang yang beriman daripada terlibat dengan dosa-dosa maksiat dan takut daripada melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam surah Az-Zumar ayat 13. Qul inni akhafu in 'asaitu rabbi 'adhab yawmin 'azim. Katakanlah sesungguhnya aku takut jika aku menderhaki akan Tuhanku Aku takut akan ditimpa azab yang amat besar yakni pada hari kiamat kelak. Itu antara dalil yang menunjukkan bahawa pentingnya kita berusaha agar kita takut daripada melakukan dosa maksiat. Di dalam sebuah doa yang diriwayatkan oleh al-Imam Ibn Tirmizi Ibn Sunni wa nasai fi sunan al-Kubra wal-Baghawi Nabi SAW berdoa Allahumma qasim lana min khasyiatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik Ya Allah ya Tuhan kami kurniakanlah kepada kami perasaan takut kepadamu yang engkau menghalang dengannya akan kami daripada terlibat dengan segala dosa maksiat terhadapmu ila akhir doa itu yang pertama yang kedua takut daripada terlibat dengan dosa-dosa kecil خوف المؤمن من الصغائر ومحقرات الأعمال نبي صلى الله عليه وسلم بس أبدأ إياكم ومحقرات الذنوب فإنما مثل محقرات الذنوب كقوم نزلوا في بطن واد فجاء ذا بعود وجاء ذا بعود حتى أنضحوا حتى أمضجوا أن خبزتهم جويله Oleh kamu semua akan dosa-dosa kecil. Sesungguhnya perumpamaan dosa-dosa kecil itu seperti satu kaum yang singgah di sebuah lembah. Kemudian datang orang yang pertama membawa satu ranting kayu. Datang orang kedua membawa satu ranting kayu. Datang orang yang ketiga dan seterusnya membawa satu ranting kayu. Lalu ranting itu dinyalakan sehingga mereka dapat memasak roti mereka. Itu ينقضها لا تنظر الى صغر الذنب حتى من صغر المعصيه حتى من صغر الخطيئه ولكن انظر الى عظم من الى عظم من عصيت هدكتين كنتان الامام ابن عباس رضي الله عنهما هدكتين كنتان الامام عبد الله بن المبارك رحمه الله تعالى la tanzur ila sigharil khati'ah tapi la tanzur ila sigharil sigharil ma'siyah wa la tanzur ila dhanb jangan kamu melihat kepada kecilnya kesalahan kecilnya dosa tetapi lihatlah kepada kebesaran kepada siapa kamu melakukan dosa terhadapnya lihatlah kepada kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala jika kamu melihat kepada kebesaran Allah maka kamu tidak akan terjerumus kepada dosa Kenyataan itu disebut dalam kitab Hilyatul Awliya Disebut dalam kitab Yahya Ulumuddin, Disebut dalam kitab Jami'ul Ulum Wal -ul Hikam Beberapa kitab yang menyebut kata-kata hikmah tersebut Dan di dalam hadis Imam Dalam sahih Bukhari Ada kenyataan Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu Yang menyatakan Orang yang beriman melihat dosa itu Seperti sebuah gunung yang berada di atas kepalanya yang akan jatuh kepada dirinya dan orang yang fajir orang yang tidak baik melihat dosa itu seperti lalat yang terbang di hadapan hidungnya maka dia hanya uh, dia tidak rasa takut bahkan dia hanya menghalau lalat itu dengan tangannya Takut yang ketiga, takut daripada riak atau seumpamanya pada amalan atau keadaannya. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu, la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha, kalladzi yunfiqu ma riaan ri'a'a nas Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu semua menghilangkan pahala sedekah kamu dengan mengungkit-ungkit dan menyakiti perasaan si penerima sedekah itu. Seperti orang yang menafkahkan hartanya kerana dia kepada manusia. Nabi SAW bersabda, Man sam'a sam'a bih, wa man yira yira bih. Barang siapa yang memperdengarkan amalannya kepada manusia supaya mereka tahu dan memujinya, maka Allah SWT akan mendedahkan niat buruknya itu. Dan barang siapa yang melakukan dia, yang beramal untuk diperlihatkan kepada manusia, dan supaya manusia memujinya pasti Allah akan mendedahkan niat buruknya itu yakni pada hari akhirat kelak Nabi SAW bersabda dalam hadis yang lain Bashiri Bashir hadhil ummah bisanai wal rif'ati wal dini wal nasri wal tamkini fil ard berikan berita kepada umat ini dengan kemuliaan berikan berikan berita gembira kepada umat ini dengan kegembir kemuliaan ketinggian, tersebar agama Islam, kemenangan dan kekuasaan di muka bumi. Faman amila minhum amal al-akhirati lid-dunya lam yakun lahu nasibun fil lam yakun lahu fil akhirati nasib. Rawahu al Ahmad. Maka barang siapa yang beramal di kalangan mereka dengan amal akhirat kerana berniat untuk mencari dunia semata-mata, nescaya tidak akan mendapat habuan yang baik di akhirat kelak yang ini tak dapat pahala itu tajuk yang ke takut yang ketiga takut yang keempat yang perlu kita kenali ialah takut daripada ditimpa sifat munafik, sifat berpura-pura baik pada zuhairnya tetapi dalamannya ataupun hatinya tidak baik. خوف المؤمن من النفاق على نفسه دلوان كان في صحيح مسلم بهاو سيدنا حنظلة رضي الله عنه بكتة تلاه برتمو أكان سيئة علي أبو بكر رضي الله عنه لالو سيدنا أبو بكر رضي الله عنه برتاني كيف أنت يا حنظلة أبو خبركم؟ كمو وهي حنظلة قال قلت حنظلة بكتة nafaq hanzalah hanzalah telah menjadi munafik qala subhanallah ma taqul sayyidina Abu Bakar radhiyallahu berkata ma suci Allah apa yang kamu ucapkan ini ia menjawab kunna 'inda rasulullah sallallahu alaihi wasallam yudzakkiruna bin nar wal jannah hatta ka'anna ra'yu adalah kita apabila berada di sisi Rasulullah SAW baginda memperingatkan kita tentang neraka dan syurga seolah-olahnya kita nampak dengan mata kita fa iza kharajna min indil rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahasna al azwaj wal aulada wal wadaiat fanasiina katsira apabila kita keluar dari sisi baginda sallallahu alaihi wasallam lalu kita bergaul dengan pasangan kita dengan anak-anak kita dan menguruskan harta-harta dunia kita lalu kita lupa kebanyakan daripadanya Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata demi Allah sesungguhnya aku merasa isi umpama itu juga. Lalu kami pergi kepada Rasulullah SAW dan menyebut kepada Nabi SAW hal sedemikian. Baginda bertanya, wa mazak, Apa apakah mengapa begitu? Lalu aku menceritakan seperti hal yang sama yang aku ceritakan kepada Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. فقال النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده ان لو تدومون على ما تكونون عندي في الذكر لصافحتكم الملائكه حتى على, فرشك على فرشكم وفي طرقكم ولكن يا حمضله ساعه وَسَاعَةً ساعه وَساعَةً ساعَةً وَساعَةً demi الله kamu semua berkekalan di atas keadaan ketika nescaya kamu semua akan disalami oleh para malaikat di jalan-jalan, di tempat-tempat tidur dan di tempat-tempat tidur. Tetapi wahai Hanzalah, lama-lama sekali. Wahai Hanzalah, lama-lama sekali. Ada wahai Hanzalah lama-lama sekali, yakni ada masa kamu beribadah, ada masa kamu melakukan urusan keduniaan. Ada waktu seimbangkan antara waktu dengan Allah ibadah kepada Allah Taala dengan waktu urusan keduniaan dan waktu kamu berhibur wahai Hamzalah. Daripada hadis ini dinyatakan di dipetik bahawa berhibur dengan keluarga, dengan keduniaan, dengan anak, dengan harta diharuskan secara sedikit atau lama-lama sekali tanpa berterusan dan berlebihan. Kata ulama, a'til kalam min al-mazhi bi qadri ma yu'ta at-ta'am min al-milhi. Berikan kata-katamu dengan sedikit gurau senda sekadar kamu memasukkan garam ke dalam makanan ke dalam masakan apabila kita masak kita masak gulai kita masak sayur maka biasanya kita akan masukkan garam untuk menyedapkan makanan itu tetapi garam yang dimasukkan hanya sedikit tidak tidak banyak seperti kadar masakan tersebut kalau kita masak gulai ayam ayam seekor garamnya secukup rasa. Kalau kita masak sayur, sayur sekilo, garamnya secukup rasa. Bukan garam itu sama banyak dengan dengan nilai ataupun sama banyak dengan kadar uh, masakan yang kita masak. Aqtil kalama min almazh bi qadri ma yutta'am min milhi. Berikan sedikit kata-katamu dengan gurau senda seperti mana kamu masukkan sedikit garam ke dalam masakan atau makanan yang kamu masak. Kemudian yang kelima takut cuai pada menunaikan janji kepada Allah Subhanahu taala. Allah Subhanahu berfirman wa aofu bi ahdi Allah idha ahadtum surah an-nahli ayat 91. Naklah kamu semua menunaikan janji kamu kepada Allah Subhanahu taala apabila kamu berjanji. Kita berjanji kita sebagai hamba Allah. Kita berjanji kita sebagai umat Rasulullah SAW. Maka tunaikan janji tersebut. Setiap kali kita mengucap, kita mengaku kita Allah Tuhan kita, kita hambanya. Kita mengaku Nabi Muhammad SAW utusan Allah dan kita umat dan pengikut baginda. Maka tunaikan janji itu dalam tindakan yang kita lakukan. Dalam ayat 8 surah Al-Mu'minun Allah SWT berfirman وَالَّذِينَهُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهَدِهِمْ رَعُونَ Dan mereka yang berjaya itu ialah mereka yang memelihara amanah amanah serta janji-janji mereka ayat yang ketiga wal nabi idza ahadu dan orang-orang yang menepati janji mereka apabila mereka berjanji Allah Taala berfirman dalam surah ar-ra'd ayat 20 alladziina yuufuuna bi'ahdillahi wa la yanqusuu wa la yanquduna al-mitsaaq orang-orang yang menepati janji mereka dengan Allah SWT dan tidak memungkiri perjanjian yang telah diperteguhkan itu. <tuh> Takut yang keenam ialah al-khawfu min al-amali wa adami qabulihi. Takut amal kebaikan yang kita lakukan ditolak dan tidak diterima sebagai amal saleh. Saidah Aisyah radhiyallahu anha berkata, aku telah bertanya Rasulullah SAW tentang firman Allah Azza wa Jalla, وَالَّذِينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوْ وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَهُ Surah Al-Mu'minun ayat 60 Dan orang-orang yang menunaikan apa yang mereka telah berikan Dari sedekah atau amal salih Sedangkan hati mereka gementar takut أَهُمُ الَّذِينَ يَزْنُونَ وَيَسْرِقُونَ وَيَشْرَبُونَ الْخَامْرَ Sedang Aisyah radhiyallahu anha bertanya Apakah mereka itu orang yang berzina, mencuri dan meminum arak? Baginda SAW menjawab La ya benata Tidak wahai, wahai anak perempuan as-sediq Walakinahumul ladhina yusalluna wa yasumuna wa tasaddaqun Tetapi mereka adalah orang-orang yang bersalat Berpuasa dan bersedekah Wahuwa ya khafu an la yuqbala minhu Dalam masa yang sama dia takut Allah tak terima sebagai amal salih Imam Ibn Atta Allah Sekandari Rahimahullah berkata Rubbi rubbama futiha laka babu ta'ati wa ma futiha laka babu al-qabul Kemungkinan dibukakan bagimu pintu-pintu ketaatan Namun tidak dibukakan bagimu pintu penerimaan Seterusnya yang ketujuh Takut daripada menyeleweng hati daripada petunjuk yang benar ataupun daripada jalan yang lurus Allah SWT berfirman dalam surah Ali Imran ayat 7 dan 8. وَمَا يَذَّكَّرُوا إِلَّا أُولُوا الْأَلْبَابَ Dan tidaklah mengambil pelajaran melainkan orang-orang yang berakal pintar. Yaitu yang berdoa رَبَّنَا لَا تُزِيُوا قُلُوبَنَا بَعْدَ إِذْ هَدَيْتَنَا وَهَبْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ رَحْمَةً إِنَّكَ أَنْتَ الْوَحَابَ Mereka berdoa dengan berkata Ya Allah, Ya Tuhan kami, jangan engkau selewengkan. Jangan engkau pesongkan hati kami sesudah engkau memberi petunjuk kepada kami dan kurniakanlah kepada kami limpah rahmat dari sisimu sesungguhnya engkau juallah Tuhan yang maha melimpah pemberiannya takut yang ke-8 takut daripada ditimpa kematian yang buruk Nabi SAW bersabda dalam hadis Imam Bukhari innamal a'malu bil khawatim hanya saja amalan-amalan itu dinilai berdasarkan kepada penutupnya Nabi SAW bersabda la ta'ajabu bi amilin hatta tanzuru bima yuqtam lahu rawahu at-tabrani fi al al-kabir jangan kamu semua merasa kagum terhadap amalan seseorang sehingga kalian melihat kepada kesudahan hidupnya dan di antara doa yang kita pernah dengar allahumma akhtim lana bi husnil khatimah wa la taqtim alaina bi su'il khatimah ya allah ya tuhan kami matikan kami dengan kematian yang terbaik dan jangan kau matikan kami dengan kematian yang buruk تكن ينقسم الخوف من المناقشه في الحساب. تكون ديبرس سهكا بدهاري العمل. الله سبحانه وتعالى فيمن ويخافون والذين يصلون ما امر الله به ان يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. سوره الرعد اي دبرساتهم. dan orang-orang yang menghubungkan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu taala untuk dihubungkan dan yang takut kepada Tuhan mereka serta takut kepada kesukaran semasa hitung semasa soal hitungan amal pada hari kiamat kelak takut disusahkan pada hari dihitung amal Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surah al-insyiqaq fa amma man utiya kitabahu bi Adapun orang yang diberikan buku catatan amalnya dengan tangan kanannya, sawfa yuhasabu hisaban yasira, maka dia akan dihisab diperiksa dengan pemeriksaan yang mudah. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura dan dia akan kembali kepada keluarganya yang sama-sama beriman dengannya dalam keadaan riang gembira. Takut yang ke-10, takut pada hari pada masa perhentian untuk disoal khawful mu'min min mawqifis su'al Allah SWT berfirman فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ Demi Tuhanmu kami akan menyoal mereka semua semua mukallaf keseluruhannya amma kanu ya'malun terhadap mengenai apa yang mereka telah lakukan dalam hadis riwayat Imam At-Tirmizi la tazulu qadamu qadamu abdi qadamu bani adam yaumil qiyamati min 'indi rabbihi hatta yus'ala an khamsin tidak akan berganjak kaki manusia pada hari kiamat dari sisi Tuhannya sehingga dia ditanya tentang lima perkara yang pertama an umri fi ma afnah tentang umurnya bagaimana ia habiskan yang kedua wa an shababi fi ma ablah tentang mudanya bagaimana ia menggunakan kekuatan mudanya itu yang ketiga an malihi wa malihi min aina iktasabahu tentang hartanya dari mana ia perolehi yang keempat wa fi ma dan ke mana ia belanjakan harta tersebut dan yang kelima an mamadha amila fi ma alima tentang ilmunya apakah ia telah mengamalkan ilmunya ataupun tidak takut yang ke-11 ataupun yang terakhir ialah khauful mu'min min maqami rabbil alamin takut seorang mukmin pada waktu saat akan berdiri di hadapan Allah akan berdiri di mahkamah Allah Subhanahu taala di akhirat kelak Allah Subhanahu berfirman wa liman khafa maqama rabbih jannatani dan bagi orang yang takut akan saat dia berdiri di hadapan Allah Subhanahu taala maka disediakan baginya dua syurga dalam ayat itu ayat dalam surah ar-rahman ayat 46 dalam ayat yang lain wa amman khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal surah an-nazi'an ayat 40 41 dan adapun orang yang takutkan keadaan dia berdiri di, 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 di sisi Allah SWT untuk dihitung amalnya dia maka dan serta dia menahan dirinya dari menurut hawa nafsunya maka sesungguhnya syurgalah tempat tinggalnya kelak ayat, ayat yang ke, yang ketiga ayat surah Ibrahim ayat 14, Dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Balasan yang baik yang demikian adalah bagi orang-orang yang takut akan kebesaranku dan takut akan ancaman dan akan takut takut akan uh, waktu berdiri di sisi tempat keadilan berdiri di mahkamah Allah SWT dan wa khafa wa'id dan dia takut akan ja ancamanku takut kepada ancaman dan amaran amaran-ku itulah 11 jenis takut yang disenaraikan oleh ulama yang mudah-mudahan kita mengenalinya dan kita berusaha agar masuk rasa takut kepada Allah Subhanahu taala yang akan menghalang kita daripada terjerumus kepada perkara-perkara yang terlarang sekali lagi saya sebut bahawa perasaan takut kepada Allah Subhanahu taala merupakan sifat orang-orang yang mulia yang perlu kita doakan dan kita usahakan agar wujud pada diri kita dengan ilmu yang bermanfaat yang kita tuntut mudah-mudahan Allah sentiasa menambah rasa takut kepadanya dan hasil daripada pertambahnya rasa takut itu akan menghalang kita daripada terlibat dengan dosa dan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekadar itu dulu kuliah subuh pada pagi ini daripada airport KLIA 1 insyaallah kita akan sambung dengan kitab kilauan permata yang kita baca setiap pagi pada masa yang akan datang. Yang baik datang daripada Allah Subhanahu taala salah silap. Semua ampun dan maaf. Aku qulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.